Iya. Jadi bulan ni. Oke, John. Mancing, guys. Oh. Guys, sudah mau mancing. Ini pemancing turnamen dulu nih. Aduh. Baiklah. Jom. Salah sampai kuat. Nggak makan ya? Oh. Makan. John, makan John. Ikan patin. Sok yo. Nyala ada batu, Pak. Batu sama batu pancing dua kantong saya beli. Oke, Pak, dapur. Bunting tadi. Ada bunting itu. Ambil yang itu, Pak. Mau ambil yang ada. Budak ini tak pandai ikat pancing. Nih. Mau belajar nih. Bang Yon ini. Bakal. Masang anu ikan lo. Oh. Nah, nya. Ini senior nih, senior. Nih, wih. Nah. Kau pastikan tuh John. Nah, ini kan. Mobil aja, mobil kau numpang dia Wil. Dong. Tahu nih. Ini cantik ikatannya. Ikatan aku rasa. Aduh. Pinjol nah. Banyak api. Ini bagus. Terus. Ini pendek Jon, aku anaknya Jon. Kau makin panjang deh, cantik tuh. Panjang cantik dia Jon. Kau ganti tak tali ni John? Sikit ya. Itulah tuh. Ini Pak, kuat dia giginya nih, tajam nih. Dia sedang lah ya. Sedang lah. Nah, thank you. Makin banyak dulu. Oke. Paham tak John? Paham guys. Oh. Arah turun ke naik itu nih. Naik. Oh naik ke? Dan minyak udah diambil. Ya, minyak belum diambil minyak. Di mana naruhnya? Perjalanan menuju Sungai Mempawah.
Harus cukup deras. Sampai. Kau cacing ada? Tak mati aku ke cacing. Mati ya? Ada. Kok pakai ayam. Mati aku. Mana ya? Tak kali. Ah ni. Betul. Ah ni. Bang Ber, makan udang. Oh, ini. Dia tak pakai umpan pun jadi. Oh. Dia orang sini. Ya, kait tu. Ya. Itu. Ada udang. Ya. Umpan.